Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersiaran kita kembali dalam rancangan Sembang Santai bersama Kak Yan. ENDORGAN, satu nama yang mungkin agak asing pada kita, namun ianya menjadi bualan di mata dunia. Hari ini bersama Kak Yan, saudara Ahmad, Firdaus, Khadir dari Malaysia yang Syariah Scholar Association akan cuba merungkai tentang isu ini. Assalamualaikum Firdaus. Waalaikumsalam. Terima kasih kerana sudi datang ke studio pada hari ini untuk bersembang dengan Kak Yan tentang isu ENDORGAN. Ya Firdaus, agak-agaknya siapa ENDORGAN ni? Terlampau lantang beliau bersuara sehingga kuasa-kuasa besar takut dan gerun dengan kehadiran ENDORGAN. Boleh Firdaus nyatakan siapa sebenarnya ENDORGAN? Terima kasih Kak Yan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh para penonton. Jadi persoalan yang ditanya tadi tentang siapakah ENDORGAN. ENDORGAN, para penonton sekalian, pada tahun 2014 beliau sehingga kini adalah merupakan Presiden Republik Turki yang tidak asing lagi. Dan seperti tahun 2011 hebat ataupun cukup gah namanya di peringkat antarabangsa, sehingga diberi julukan oleh Reuters sebagai the strongest man in Turkey. Dan ENDORGAN ni beliau lahir pada tahun 1954. Jadi kalau kita congak-congak umur dia sekarang macam umur ayah kita lah, umur 64 tahun. Dan beliau sejak tahun 2002 telah menjadi aktif dalam politik Turki, menjadi Perdana Menteri pada tahun tersebut. Kemudian pada tahun 2014, 12 tahun selepas itu beliau menjadi Presiden. Dan beliau ni berasal daripada satu keluarga yang miskin, sehingga di awal usia beliau ni tugas beliau adalah menjual lemonade, air lemon, dan juga jual susu bijan dekat orang ramai. Dan beliau waktu kecil-kecil, waktu muda remaja, beliau ni menjadi pemain bola sepak. Cuma sebelum beliau meneruskan kerjaya beliau dalam sukan bola sepak, ayah dia dah, okey, kau tak boleh, kau kena jadi somebody. And ayah beliau masukkan beliau di sekolah Imam Khatib, dan sekolah Imam Khatib. That's why di sekolah Imam Khatib ni sampai sekarang kita boleh tengok beberapa video yang tersebar bagaimana ENDORGAN mampu membaca Al-Quran dengan baik, dengan merdu suaranya. Jadi kerana pendidikan awal beliau di sekolah Imam Khatib. Dan ENDORGAN ni beliau mula masuk dalam parti politik bersama dengan sifu beliau dulu, iaitu satu nama yang juga tidak asing lagi di Turki. Nama beliau Najmuddin Erbakan. Dan Najmuddin Erbakan ni pernah memimpin Parti Rifah. Kemudian yang sekarang sudah menjadi Parti Saadat di Turki. Dan cuma Parti Rifah ni ataupun Erbakan bersama dengan kumpulannya, beliau telah menghadapi dan mendepani beberapa usaha dan untuk topel yang dilakukan oleh tentera. Jadi mereka ni telah dijatuhkan oleh tentera beberapa kali dah, sehinggalah yang terakhir pada tahun 1997. Dan ENDORGAN sebelum bertanding pada tahun 2002, ketika itu berlakulah sedikit perbincangan ataupun perbezaan pandangan bersama dengan orang-orang lama dalam Parti Rifah ni. Adakah sepatutnya kita meneruskan pendekatan yang sama yang kita dah banyak kali diharamkan? Sebab di Turki seperti mana yang kita tahu, sejak terdirinya Republik Turki pada tahun 1924 oleh Tajuk, jadi
waktu tu dia mengamalkan satu sistem sekular yang berbeza dengan beberapa negara Eropah. Dia sangat menekan sekular yang agak menekan kemunculan ataupun simbol-simbol agama, termasuklah mana-mana parti politik ataupun ahli-ahli politik yang ada inclination, ada kecenderungan ataupun nampak dalam peribadi dia iltizam yang kuat dengan agama. Jadi isteri-isteri Perdana Menteri pun sepatutnya tak boleh pakai tudung, hingga menjadi isu kalau di Turki pada zaman dahulu, isteri pada Perdana Menteri ataupun Presiden pakai tudung. Tapi jadi ketika mana Parti Refah menang, walaupun di Turki ni menang bagi mereka ni, dia bukan menang simple majority. Dia beza dengan negara kita ni. Kita at least kena simple majority, ataupun dalam banyak kes dalam sejarah Malaysia ni, banyaknya yang menang ni dia menang sampai tahap two-third pun. Cuma lately ni kita nampak yang di Malaysia pun berlaku perubahan, dah tak ada lah parti yang menang two-third majority ni. Jadi mereka ni kalau boleh dah menang 30%, itu sudah dikira satu kemenangan yang besar. Jadi mereka akan berpakat dengan parti-parti lain yang untuk membentuk simple majority dan kemudian membentuk kerajaan. Jadi Refah jatuh, walaupun mereka menang kira-kira dalam 20 ataupun 20 lebih peratus majority pada tahun sebelumnya. Mereka jatuh pada tahun 1997, dan ketika itu Erdogan beliau menjadi Datuk Bandar Istanbul. Dan kita seperti kita tahu, Istanbul ni dia satu tempat yang sangat strategik. Dan beliau ni, sebelum itu saya tak sempat cerita, beliau ni memang dilahirkan, dibesarkan di Istanbul. Istanbul ni satu kota yang menjadi satu kota di atas kota dan atas kota. Saya suka sifatkan begitulah. Dan sebelum kerajaan Rom menjadikan Konstantin ataupun nama kemudiannya Istanbul sebagai tempat pusat pemerintahnya, sebelum tu kerajaan pagan lain pun dah ada tamadunnya di situ, dan dibina tamadun Rom Byzantin, kemudian dibina pula Rom, dan dibina pula tamadun ataupun menjadi pusat pemerintahan Osmaniyah. Sebab tu kalau kita pergi ke Istanbul, dan kita tahu sampai sekarang Istanbul merupakan antara tempat pelancongan yang terkenal, sebab dia terletak ataupun tempatnya adalah tempat bertemunya, harmoninya beberapa tamadun dan juga pelbagai agama yang hidup di sana. Dan kita tahu, seperti mana kita tahu, Istanbul ni dia mewakili Turki, sebahagiannya mewakili Turki Barat ataupun di Eropah, dan walaupun sebahagian besar Turki ni berada di timur. Dan ketika itu beliau menjadi Datuk Bandar di Istanbul, cukup disayangi oleh rakyat-rakyat Istanbul. Dan Istanbul ni dia ada banyak monumen-monumen ataupun potensi yang boleh dibangunkan, dan beliau berjaya membasmi beberapa masalah penting di Istanbul. Dan namun oleh kerana beliau pernah berucap pada tahun 97 ataupun sebelum tu, dan ucapan beliau ni, beliau ambil satu syair dalam bahasa tapi terjemahannya cukup popular, let us make the most as our barrack, dan beberapa lagi, dan ia dikira sebagai satu ucapan yang menghasut dan mempunyai unsur-unsur Islamik yang sangat kuat, hingga menyebabkan beliau akhirnya dipenjarakan. Jadi Erdogan ni dulu dalam perjalanan hidup beliau, bukan sahaja partinya dibungkam oleh kudeta tentera, bahkan beliau sendiri sudah direman dan juga dipenjarakan oleh kerana khutbah ataupun ucapan yang beliau sampaikan di Istanbul. Jadi itu sedikit sebanyak pengenalan kita tentang Erdogan yang sekarang daripada sejak tahun 2002 telah dilantik sebagai Perdana Menteri bersama parti baru beliau, AK Parti, dan kemudian pada tahun 2014 beliau menjadi Presiden sampai sekarang. Masya Allah, hebat orangnya. Untuk itu, kita dah start panas di dalam studio ini. Apa kata kita berhenti seketika dan kita saksikan bintik ini. Recep Tayyip Erdogan is the president of Turkey. Under his rule, the country has become
a regional powerhouse. Erdogan was prime minister for over a decade, but rules within his own party prevented him from seeking a fourth term. He then became Turkey's first directly elected president in 2014. It's a role that's been mostly ceremonial until now, that is. Erdogan wants to strengthen the powers of the presidency, which requires changing the constitution. The problem is his party doesn't have enough seats in parliament to call a referendum without the support of opposition parties. But there are other things shaping Erdogan's presidency. Turkey is part of the US-led coalition in the fight against ISIS, and he has backed Syria's opposition against Bashar al-Assad's regime. The country has also bombed PKK, or Kurdistan Workers' Party, targets in Iraq. Targets Erdogan's government considers to be terrorists. This has all resulted in more enemies on Turkey's borders. Turkey has suffered several major terror attacks in recent years, including an explosion at Istanbul's main airport that killed more than 40 people in June of 2016. Just a month later, a coup failed to remove Erdogan. Many died in the violence. Thousands of military officers and civil servants were either detained or dismissed from their jobs. Well, the president has promised severe punishment for those involved. There's even talk of reinstating the death penalty, a move that would make it impossible for Turkey to join the European Union. Bersua kita kembali di studio bersama Kak Ian dalam Sembang Santai. Bagi meneruskan perbincangan kita mengenai siapa Erdogan, Wira atau Diktaktor Turki. Kita cuba rungkai untuk soalan seterusnya. The Strongest Man in Turkey oleh Darren Butler. Kenapa? Boleh saudara Firdaus terangkan mengenai statement ini? Statement daripada Darren Butler ini dikeluarkan pada tahun 2011 di Reuters, dan kalau secara ringkasnya kita boleh sebut kekuatan ataupun the strongest part of Erdogan, ataupun nama panjang saya tak sebut nama panjang Erdogan, adalah Recep Tayyip Erdogan, ataupun dalam bahasa Arab dipanggil sebagai Raja Tayyip Erdogan. Dan Erdogan ni kekuatan dia boleh kita lihat daripada dua sudut. Satu, dari sudut kekuatan dan kelantangan vokalnya Erdogan dalam pentas politik antarabangsa, dan kedua, bagaimana Erdogan berjaya meraih sokongan di peringkat domestik negara Turki itu sendiri. Seperti mana saya sentuh perkara kedua, iaitu sokongan domestik oleh rakyat Turki. Seperti mana yang saya kongsikan tadi, bahawa demokrasi di Turki ini dia cukup untuk menyebabkan parti yang memenangi 30% dalam mana-mana pilihan raya sudah dikira sebagai parti yang besar, the strongest party. Dan seperti mana kita sebut tadi, AKP Party apabila ditubuhkan pada tahun 2001, pada pertama kali mereka bertanding tahun 2002, di kala itu ekonomi Turki sangat teruk, hingga buat pertama kalinya Turki pada tahun 2001, sebelum adanya pilihan raya itu, terpaksa sampai tahap untuk membayar hutang negara, beban hutang negara yang mencecah lebih kurang 200 bilion USD ketika itu. Dia terpaksa akhirnya meminta bantuan daripada IMF. Dan tahun 2002, tema ekonomi adalah satu tema yang sangat popular, dan AKP Party muncul dengan memberi harapan yang baru. Dan pada tahun tersebut mereka menang 37%, dan sudah menyebabkan mereka boleh memerintah sebagai parti terkuat dengan sokongan-sokongan parti-parti kecil yang lain. Dan selepas itu pada tahun 2007 mereka bahkan meningkatkan sokongan lebih kurang 41% ataupun 41%, dan kemudian pada tahun 2011 mereka menang 49.8%, hampir 50% daripada jumlah keseluruhan undi yang berada di Turki. Jadi di peringkat domestik
parti adalah satu parti yang dari sudut sejarah yang panjang itu, walaupun tidak mencapai two-third majority macam negara-negara yang lain. So kita tengok beberapa negara Arab yang lain lagi dahsyat, yang terkenal sebagai negara-negara diktator ni, menang ni 99.8%. Jadi itu pun sudah menyebabkan kita tertanya-tanya sejauh mana bebasnya demokrasi di beberapa negara yang menang sebesar itu. Jadi di Turki, akhirnya mereka berjaya menang 49.8% pada tahun 2011. Itu menunjukkan rekod prestasi sokongan dan dokongan rakyat Turki kepada parti memang satu rekod yang sangat baik. Dan di peringkat antarabangsa, secara ringkas saya boleh cakap bahawa pendekatan Turki adalah pendekatan yang pragmatik. Mereka tidak terlampau menjadi budak ikutan kepada kuasa-kuasa besar sama ada USA ataupun Rusia ataupun China. Ada kepentingan bersama yang dijaga, tapi dia tak mengikut terunjuk mana-mana kuasa besar. Dan buktinya kita boleh lihat Turki akhirnya dalam siri-siri konflik Israel dengan Palestin dan juga negara-negara Timur Tengah yang lain, Erdogan muncul sebagai hero apabila keluar daripada World Economic Forum ketika itu bersama dengan Simon Peres, berforum sekali, keluar dalam majlis begitu saja apabila beliau hanya diberikan masa yang sangat sedikit. Hanya beliau menggunakan masa yang sedikit untuk mengkritik kejadian yang ganas dilakukan oleh tentera Israel pada tahun 2008 ketika itu. Dan dalam kes Mavi Marmara pada tahun 2011, dalam 2010 ketika itu, antara syarat yang diletak oleh Turki kepada Israel, oleh kerana Israel yang menyerang rombongan Mavi Marmara dan ada lebih kurang 8 orang rakyat Turki terbunuh. Pertama kali Israel meminta maaf secara terbuka kepada negara-negara lain adalah apabila Israel memohon maaf kepada Turki. Kelantangannya itu cukup dirasai sehinggalah kepada negara yang seangkut Israel. Dan di peringkat antarabangsa, seperti mana kita tahu, Turki tidak terlampau berpihak kepada Amerika dan juga tidak berpihak pada Rusia, tetapi ada kepentingan bersama. Sebab tu saya cakap daripada awal bahawa Turki cuba membentuk satu pendekatan politik yang pragmatik. Dia baik dengan US sebagai model demokrasi di kawasan atau Asia dan Timur Tengah, dalam masa sama baik dengan Rusia sebagai kawan dagangan, dan juga baik dengan Iran, baik dengan Syria. Cuma dalam beberapa tahun kebelakangan ini, bila berlaku konflik yang besar di rantau tersebut, adalah beberapa clash politik yang berlaku di negara-negara jiran. Secara umum, sebab itulah Turki, oleh kerana prestasi di luar dan juga prestasi di dalam, dia sampai sekarang, ataupun Erdogan pada zaman beliau bersama dengan AK Parti, is the strongest person di sejarah Turki. Dan sampai ramai juga yang membayangkan beliau ni adalah sekuat pengaruhnya seperti Kemal Atatürk pada zaman dahulu. Jadi itulah secara ringkas why Erdogan is the strongest person in Turkey, menurut Reuters yang disebut tadi. Amerika'nın Kudüs'ü İsrail'in başkenti olarak tanıma kararı almaya hazırlandığı yönündeki haberlerle ilgili üzüntülerimi bir kez daha ifade etmek istiyorum. Kudüs, Sayın Trump, Müslümanların kırmızı çizgisi. Filistin halkının yaraları kanamaya devam ederken, her gün hak ihlalleri, zulümler, baskılar sürerken, İsrail'e destek mahiyetinde böyle bir kararın alınması sadece uluslararası hukukun ihlali değil, aynı zamanda insanlık vicdanına da vurulmuş ağır bir darbedir. İslam İşbirliği Teşkilatı dönem başkanı olarak bu konunun sonuna kadar takipçisiyiz. Eğer böyle bir adım atılacak olursa hemen 5-10 gün içerisinde İslam İşbirliği Teşkilatı Liderler Zirvesini İstanbul'da toplayacağız.
Ve sadece bununla da kalmayacağız. Bu liderler zirvesiyle beraber de çok daha önemli etkinliklerle tüm İslam dünyasını o zirvede hareketlendireceğiz. Zira sıradan bir olay değil bu. Amerika bütün işleri bitirdi de şimdi bu mu kaldı? Yağış'ta da işi bitirdi, bu mu kaldı? Şu anda Netanyahu, İsrail'de kendi içinde iç hesaplaşmalarını bitiremiyor. Ve biz kesinlikle son ana kadar buradaki mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğiz. Kaldı ki bu bizim diplomatik ilişkilerimizi İsrail'le koparmaya kadar da gidebilir. Sebagai seorang strongest man in Turkey, sepatutnya dia memperjuangkan isu-isu Turki. Namun, Erdogan lebih memperjuangkan isu Palestin. Apa yang boleh Firdaus share dengan Kak Yan mengenai isu ini? Kenapa Palestin? Kenapa Palestin? Pertama sekali, Palestin adalah satu bumi yang sangat dekat dengan semua umat Islam. Dan Palestin, dan kita tahu Turki itu sendiri lebih kurang 98% rakyatnya adalah beragama Islam. Seperti mana Malaysia majoriti Muslim, dan di rantau Arab itu pun isu Palestin adalah isu yang sangat sensitif, terutamanya selepas secara rasminya Palestin dijajah pada tahun 1945, lepas PBB mengagihkan Palestin kepada kawasan Arab dan kawasan Israel. Dan sebelum itu lagi, selepas deklarasi Balfour tahun 1917, Yahudi dijemput oleh Britain untuk masuk ke bumi Palestin. Jadi kenapa beliau memperjuangkan, bukan persoalan Erdogan memperjuangkan Palestin. Semua negara Islam bersuara tentang isu Palestin. Malaysia sendiri dalam pasport kita tidak mengiktiraf Israel sebagai satu negara. Cuma kelebihan Erdogan adalah suaranya vokal dan dirasai di dunia dan dirasai sendiri oleh Israel. Seperti mana saya sebut tadi, dan tiada di sana satu pemimpin dunia Islam ataupun dunia Arab yang boleh duduk sekali dan kemudian keluar dengan suara dengan suara yang sangat vokal meninggalkan Presiden Israel, seperti mana dilakukan oleh Erdogan. Dan Israel for the first time minta maaf pada satu negara. Tak pernah berlaku kecuali pada Turki. Sebab apa? Dia ada kait macam tadi. Ia tidak benar kalau kita nak katakan Turki hanya memperjuangkan masalah Palestin. Sokongan yang semakin besar menunjukkan beberapa masalah besar di negara beliau berjaya diselesaikan, dan kekuatan ekonomi dalaman Turki itu menyebabkan mereka mampu untuk independen dalam beberapa isu, tidak terlampau bergantung, kerana mereka ada kekuatan dalaman yang wajar kita lihat dan juga yang patut dipuji. Seperti yang kita sedia maklum dan semua tahu bahawasanya Turki adalah sebuah negara sekular, terkenal dengan sekularismenya. Jadi Kak Yan ingin bertanya juga pada Firdaus, yang mana apa sebenarnya dasar Turki ni dan pencapaian Turki itu sendiri dalam ekonomi luar, sehingga dia betul-betul ditakuti sejak isu yang disebutkan oleh Firdaus tadi. Dua perkara persoalan pada Kak Yan tadi. Satu tentang betapa ataupun sejauh mana sekularnya Turki. Kedua tentang kekuatan ekonomi di negara Turki. Tentang sekularnya Turki ni Kak Yan, sebab di awal terasasnya negara moden Republik Turki, ia memang diasas atas dasar sekular oleh Mustafa Kemal Atatürk. Dan kita tahu Mustafa Kemal Atatürk ni oleh kerana satu sudut ia dipandang sebagai tokoh yang sangat kontroversi bagi orang Islam, tapi dalam masa sama dari sudut sejarah oleh kerana beliau adalah orang yang antaranya
berjaya menyahkan penjajah Britain daripada Turki. Jadi beliau adalah hero yang disanjung di Turki sebenarnya. Selain daripada disanjung, kemudian proses untuk memaksa supaya beliau disanjung secara zaman berzaman diguna pakai dalam sistem pemerintahan di Turki dahulu. Sehingga sekarang gambar-gambar Tajuk di tempat-tempat rasmi masih ada. Dan memang kesalahan untuk kita senang-senang menabuh fitnah ataupun mengejek Tajuk adalah satu benda yang sangat tabu di Turki. Cuma oleh kerana sekolah ni adalah satu benda yang dipaksa oleh kerajaan pada rakyat. Cuma kita tahu bahawa Turki ni dia adalah pewaris kepada satu tamadun besar, pada tamadun Osmaniyah. Dan pada tamadun Osmaniyah terkenal dengan semangat futuwah, semangat khidmat yang sangat kuat sesama mereka. Jadi kita akan lihat bahawa adanya suara baru seperti Apati, dia cuba untuk membetulkan ataupun menggunakan sekular untuk menanam ataupun menaikkan nilai-nilai Islam dalam bentuk yang lebih mesra. Sebagai contoh, kita tahu bahawa di Turki ni sejak awal lagi banyak usaha-usaha kudeta dan tentera sangat berkuasa. Tentera dia ada satu mahkamah perlembagaan bahkan untuk menyoal pemimpin-pemimpin yang membawa ataupun ideologi lain daripada sekular. Sebab itu guru kepada Erdogan, Najmuddin Erbakan sudah berkali-kali diharamkan daripada berpolitik. Erdogan pun diharamkan. Bahkan ketika mana AK Parti menjadi pemerintah, sudah ada cubaan untuk menjatuhkan beliau, cuma menang satu undi saja. Menang satu undi dalam mahkamah perlembagaan tu, hanya menang satu undi saja untuk supaya beliau dan juga kerajaan beliau tidak digulingkan. Jadi usaha-usaha tu ada, cuma beza apa yang dilakukan oleh Erdogan. Kalau dahulu konsep sekular di Turki ni dia agak ekstrim, sehingga kalau ada sebarang simbol agama, tak kisahlah Kristian ataupun Muslim, akan ditolak. Dan oleh kerana Muslim adalah majoriti, jadi orang Islam sangat terasa. Dan kemudian orang Turki pun, orang Kurdi pun sangat ditindas. Begitu juga golongan kiri. Dan pada zaman tersebut antara Perdana Menteri selepas Kamal Atatürk namanya Adnan Menderes. Adnan Menderes dia bukan buat apa sangat pun, dia cuma membenarkan azan dalam bahasa Arab kembali dilaungkan, membuka sekolah-sekolah agama. Tak sampai tahap yang banyak untuk dilakukan, beliau pun akhirnya digantung kerana membawa nilai-nilai Islam, dipandang seperti itu. Sebab tu mana-mana pemerintah yang isterinya memakai tudung seperti itu, seperti Erdogan, seperti Abdullah Gül, itu juga menjadi satu kontroversi. Cuma mereka membawa istilah sekular yang baru, iaitu sekular sepatutnya tidak mengacau persoalan peribadi seseorang. Agama Islam sepatutnya bebas diamalkan. Sekular ni sepatutnya mendamaikan agama-agama. Jadi pentakdifan baru sekular tu lebih dekat dengan apa yang kita pandang di negara-negara Eropah. Sebab masjid boleh dibina, sekolah-sekolah boleh dibina. Cuma dalam urusan-urusan pemerintahan yang besar, kelihatannya neutral agama. Tapi urusan nikah kahwin boleh diuruskan. Cuma ada lagi banyak benda yang boleh buat, tapi ia jauh lebih baik daripada ekstrim sekular yang pernah kita lihat pada zaman dahulu berlaku di Turki. Jadi oleh kerana itu dia membuka ruang yang besar untuk Islam dapat dikembangkan di Turki. Dan apabila sekarang berlaku banyak krisis di negara-negara Arab, kita nampak sekarang banyak para ulama ni bahkan membuka sekolah dan juga berteduh di negara Turki. Baru-baru ni saya dikhabarkan seorang tokoh daripada Suria, daripada Halab, dan beliau menetap di Madinah Al-Munawwarah, Syekh Muhammad Awam. Dia bahkan diberi ruang untuk membuka sekolah-sekolah di sana. Dan di kawasan Fatih, di kawasan Istanbul tu sudah banyak ulama-ulama Syariah yang berasal, yang lari daripada rejim Asad untuk duduk di sana mengembangkan agama Islam, membuka madrasah, melahirkan ulama-ulama yang sekarang berada di Turki. Jadi itu tentang betapa mereka berjaya mendefinisi semulakan sekular hingga Islam mudah tersebar di Turki. Tentang ekonomi, kita sambung selepas ini. Kita berehat dulu. Kita tunggu selepas ini. I want to understand, why did they fight rockets against us? What for?
there was not any siege against Gaza. Biliyorum ki sesinin bu kadar çok yüksek çıkması. The reason why your voice is so loud is because you must be feeling guilty. When it comes to killing, you Israelis know a lot. We know that he is the most popular Muslim leader in the world right now. Why? Because he got up and walked out of a meeting with a baby killer, Shimon Peres. He got a hero's welcome when he went back to Turkey. Why they gave him a hero's welcome? Because he walked out of a meeting with a Jew who is a baby killer. And the Muslims like leaders like Erdogan. His position was very strong and brought honor to Turkey. Since the war on Gaza began, Erdogan has openly and strongly blasted Israel. Allah will sooner or later punish those who transgress the rights of innocents, he said. The elections center around one party and one man. Here in Istanbul, it's hard to escape posters of Turkish Prime Minister Erdogan, the head of the ruling Islamist party called the AKP. Polls point to a sizable victory by the AKP, and that would mean the third straight election win for a party that's worked hard to make one of the most secular Muslim nations in the earth more and more Islamic. İkisi bir arada olduğu zaman adeta ters mıknatıslanma yapar. Mümkün değil ikisinin bir arada olması. Durum böyle olunca ben Müslümanım diyenin tekrar yanına gelip bir de aynı zamanda da laikim demesi mümkün değil. Niye? Çünkü Müslümanın yaratıcısı olan Allah kesin hakimiyet sahibidir. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bak, bu yalan. Koskoca bir yalan. Can't you see when the Muslims are given a choice to vote, they vote for Sharia? In Turkey they vote for Islamic Party. They vote for the party which is anti-Islamic. In Turkey they vote for the Islamic Party. The leader, his wife wear hijab. The Prime Minister wear hijab, his wife wear hijab. The President, his wife wear hijab as well. Abdullah Gül, both of them, the President and the Prime Minister, their wives wear hijab. They vote for that party. Take your Sharia to people who want it. Recently, Turkey elected a few years ago a political party which had Islamic leanings, okay? And in those 2 years that that political party was there, they opened up a number of Quranic memorization schools for the kids. So here you see how politics and education have a direct impact. The Prime Minister of Turkey has embraced Hamas, and Turkey has threatened military force against both Israel and Cyprus. Well, obviously, when you have a country that is being ruled by what many would perceive to be Islamic terrorists, that the United States is serious and that we're going to have to be dealt with. Now it's the time to have the Palestinian flag in Gaza. ومن هنا أصف كل قيادات العالم الإسلامي. Tüm halklara sesleniyorum. أخاطب كل الشعوب. كل من لم يقف بجانب فلسطين سينتهي ويندحر. كل الشعوب الإسلامية ستطالب قادتها أن تكون مثل السيد رجب طيب أردوغان. Erdogan, the Turkish anti-Semite and the Jew hater and the terrorist. No, English, I don't speak English, but I very love Israel and Turkey. Fuck off, Turkey. You speak bullshit. Message for the Turkish people? Yeah, go to hell! Turkey is the strongest military power, military might in the region. It's the second largest army in NATO. And the statements coming out of Turkey should be very concerning to Americans. Erdogan is saying 1.5 billion Muslims are waiting for the Turkish government to rise. This is pretty scary.
situation in Turkey, because we're not realizing there's a whole youth movement in Turkey calling for the glory days in which the Turkish government ruled via the caliphate. Some accuse the AKP of using democracy to gain power and then limit freedoms. And some even feel he hopes to re-establish an Islamic caliphate with Turkey as its head. Zira bu enkazın altından yeni bir uygarlık çıkacaktır. Yeni bir medeniyet çıkacaktır. Ve bu medeniyet inanıyorum ki 21. asırda İslam medeniyetinin öne geçtiği asır olacaktır. Görünen odur ki kimse bu medeniyet dalgasının önüne geçemeyecektir. Ve Müslümanlar bıraktığı yerden tekrar bu emaneti teslim alacaklardır. Bize göre demokrasi hiçbir zaman amaç olamaz. Demokrasi ancak ilmi noktada ele aldığımız zaman bir araç olduğunu. والله أنا أؤيدك في ذلك وأسأل الله تعالى أن لا يحرمه الأجر رجل طيب أردوغان. وأيضا أنا إن كان يراني يعني أحد من حكامنا حكام الدول العربية والإسلامية يعني أقول مثل هذا الرجل لا بد أن يشكر من قبلكم أيضا من حكامنا. تبعث إليه برقيات التعازي في من استشهد من قومه، تبعث إليه برقيات الشكر على شجاعته، يتصل به بالهاتف، يرسل إليه مثلا ما يشجعه، بحيث أن الرجل يشعر أنه لله الحمد أنا أقوم بشيء غيري يشجعني عليه، وربما لم يستطع غيري أن يقوم به لكنه يؤيدني عليه ويشجعني عليه. وأنا من هنا أحيي رجب طيب أردوغان، وأرجو الله أن يكون من السائرين على درب محمد الفاتح وعلى درب السلطان عبد الحميد. Another potential power player who wants to restore the caliphate is Turkish Prime Minister Erdogan. I think Erdogan clearly sees himself as the founder of the new caliphate, the world Islamic government, with Turkey at its center. I think this is what's behind him offering to send the Turkish Navy, for example, to protect a, quote, peace flotilla that would come to Gaza. I'm sure that in his heart he's dreaming about the re-establishment of the caliphate. He behaves like it. I mean, he can easily push this area into a great war. The threat of war and rise of Islam lead many to say the so-called Arab Spring is a misnomer. I wouldn't call it an Arab Spring. It's far from being an Arab Spring. It's the same kind of winter. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Bersyukur kembali kita dalam sembang santai bersama Kak Ian. Sebelum kita berhenti tadi, kita ada memperkatakan tentang isu ekonomi Turki. Firdaus, isu ekonomi Turki, apa yang hebatnya? Pertama sekali, pada tahun lepas 2017, jadi sebelum 2017, pada tahun 2016 seperti mana kita tahu berlaku satu cubaan kudeta
untuk yang memang tentera, sebahagian kecil tentera cuba untuk menjatuhkan Erdogan, ada kereta kebal turun dan rakyat bangkit untuk menolak, termasuklah daripada wakil-wakil oposisi, parti politik oposisi yang melawan Erdogan di peringkat demokratik, tetapi bersama menolak cambutannya tentera kali ini. Jadi biasanya bila ada krisis, orang akan menyangkakan biasanya ekonomi akan jadi teruk. Cuma yang hebatnya Turki ni, seperti mana disebut oleh Financial Times, pada hujung tahun 2017 dapatan perkembangan ekonomi Turki adalah 11.1% lebih tinggi daripada tahun lepas, iaitu pada tahun 2016. Dan seperti mana disebut pada 4 Januari 2018 lepas oleh The Economist, sebuah majalah ekonomi dunia, dia menyebut bahawa Turki masih kekal among the fastest growing economy power in the world. Masih lagi satu negara yang antara negara yang paling laju perkembangan ekonomi di dunia. Di peringkat jumlah sumbangan besarnya sumbangan ekonomi Turki, mereka adalah ekonomi ke-18 terbesar. Sebab jelas nak lawan dengan US yang negaranya besar, sudah pastilah US lebih besar, China pun lebih besar sebab tanah lebih besar, orang lebih ramai. Cuma dengan jumlah negara yang tidak besar, mereka berjaya menjadi negara ke-18 terbesar ekonominya. Dan Turki juga, kalau saya boleh cakap keunikan Turki ni, mungkin antara disebabkan semangat keusahawanan, entrepreneurship yang ada pada rakyat Turki, dan juga semangat mereka selain daripada berniaga dan kemudian menyumbang. Dan salah satu yang disebut oleh penganalisa politik, bahawa antara penyebab kebangkitan politik ataupun perubahan sivil di Turki adalah disebabkan oleh beberapa bandar baru yang dibuat, seperti contoh Kayseri. Kayseri ni dia satu bandar baru perdagangan, tempat ekonomi, hub ekonomi, berada di center of Anatolia. Anatolia ni dia adalah Asia Turki, kawasan Turki bahagian Asia. Dan bandar Kayseri ni dia adalah bandar baru yang tumbuh untuk menyokong pada zaman Turgut Özal tahun 1987. Jadi kawasan ini telah menyebabkan kelas menengah, rakyat kelas menengah di Turki ni dia bangkit. Dan kita tahu rakyat kelas menengah ni, pertama, akses pendidikan ni baik, financial literacy mereka pun baik, kecerdasan mentuang mereka pun bagus, dan mereka ni sangat selektif pada parti politik. Dia tak mesti kalau sokong parti selama-lamanya parti. Di mana parti yang baik, dia tak ada penyokong yang die hard fan lah dalam politik. Dan kita tengok mereka bukan sekadar satu bangsa yang berniaga. Seperti kita tahu ada beberapa bangsa yang hebat berniaga, macam bangsa Cina cukup terkenal. Bangsa Turki pun adalah bangsa yang hebat berniaga. Dan kelebihan lagi pada bangsa Turki ni adalah mereka bangsa yang suka berniaga dan bangsa yang suka menyumbang. Sebab itu kita tengok mana-mana tempat, kalau orang Turki datang ni, kadang-kadang ada sekolah Turki, ada masjid Turki. Dan kalau saya boleh kongsikan, antara dua syarikat besar di Turki nak melambangkan hebatnya semangat keusahawanan dan menyumbang semula ekonomi itu kepada perkembangan masyarakat. Sebagai contoh, Koç Group, kumpulan perniagaan Koç dan juga kumpulan perniagaan Sabancı. Kedua-duanya adalah syarikat besar milik keluarga Koç dan milik keluarga Sabancı. Mereka ada foundation sendiri. Bawah foundation mereka ada sekolah, ada puluhan sekolah, mereka ada hospital sendiri, mereka ada nursing school sendiri, dan banyak scholarship ditawarkan. Jadi mereka bukan sekadar dua konglomerat ni saja yang menyumbang, hampir terkenal bukan sekadar berniaga tapi kemudian berwakaf. Firdaus, bila kita memperkatakan tentang isu Erdogan dan juga Turki, 7 hari 7 malam, rakyat yakin takkan sudah betapa hebatnya Turki itu sendiri. Memandangkan kita kesulitan masa, apa kata? Dan daripada pandangan Firdaus, Erdogan, adakah dia seorang Wira untuk Turki ataupun seorang diktator
yang pada Kak Yan, daripada segi perbincangan kita daripada awal tadi, Firdaus ada menyatakan tentang tentera, pelibatan tentera. Apa setiap isu dia melibatkan tentera. Jadi di manakah Erdogan ini? Wira atau diktator? Erdogan adakah Wira ataupun tentera? Pertama sekali, I'm not in the position untuk idolizing Erdogan, untuk memuja Erdogan dalam semua perbuatan dia lah. Cuma kita perlu lihat Turki ni di kacamata geopolitik ataupun di kawasan serantau, dia adalah satu negara yang duduk di antara beberapa kuasa besar, dan kemudian negara yang duduk di pertengahan pergelutan politik yang sangat menghadapi krisis berpanjangan. Sebagai contoh, jirannya Syria dan Iraq berpanjangan sampai sekarang, peperangan yang tidak berkesudahan. Rusia dengan minat politiknya. Di sebelah Eropah pula dia berjiran dengan negara-negara NATO. Jadi dia satu negara yang sangat mencabar. Dan cabaran dia menyebabkan dalam beberapa tindakan kita akan faham secara mudah kenapa banyak orang akan mengkritik, termasuklah musuh-musuh Erdogan, ataupun beberapa perbuatan beliau ni akan kelihatan kasar. Sebab negaranya adalah terletak pada center of conflict, selain daripada center of potential, big potential. Selain daripada ada potensi yang besar, tapi dia juga adalah center of conflict juga. Dan oleh kerana itu adalah beberapa perbuatan yang kelihatan kasar, terutama sebagai contoh 2016 lepas berlakunya cubaan kudeta. Selepas itu banyak ahli akademik yang ditahan di soal siasat, orang-orang pekerja sivil kerajaan yang kemudian ditamatkan, perkhidmatan yang saya tak banyak membaca dalam isu ni, cuma ada yang mengkritik beberapa kesalahan yang mungkin berlaku. Antara yang agak prominent ataupun agak menonjol mengkritiknya antaranya kolumnis terkenal Mustafa Akyon, banyak mengkritik Erdogan. Cuma saya agak tertarik dengan tulisan Mustafa Akyon ni, sebab Mustafa Akyon ni dia tidak terlampau barat dan juga tidak terlampau Rusia. Dan jadi ada beberapa poin, walaupun dia mempertahankan Turki dari sudut beberapa isu keselamatan, tapi beliau tetap mengkritik Erdogan dalam beberapa perbuatan beliau. Jadi keadaan center of conflict itu menyebabkan dia senang untuk bertindak kasar. Lagi-lagi lah mewarisi satu negara yang mempunyai kerajaan tentera yang sentiasa menggunakan kerajaan. Jadi dia kena jadi orang yang strong. Cuma dalam masa yang sama, jasa ataupun kejayaan, kalau bukan beliau pun parti dan juga rakyat Turki itu cukup mengangkat beliau sebagai hero. Sebab itu banyak pengkritik beliau pun menyebut kadang-kadang serangan daripada musuh ataupun di barat menyebabkan bahkan Erdogan makin menjadi seorang yang popular. Dan kalau di rantau Arab beliau cukup popular, menjadi suara alternatif. Bahkan di kawasan Rohingya sekalipun, beliau antara pemimpin awal Turki, antara delegasi awal yang menghantar bantuan ke Rohingya. Mungkin antara sebabnya sebab Rohingya juga dulu pernah membantu Turki di zaman Osmaniyah untuk membantu Turki yang menghadapi krisis pada zaman dahulu. Terima kasih Firdaus atas segala perkongsian yang sangat informatif. Kita sudah berada di penghujung rancangan. Untuk soalan ataupun feedback tentang rancangan ini, sila emailkan kepada Kak Yan seperti yang tertera di bawah. Assalamualaikum, berjumpa kita.